Presiden warisan Syafi'i Abdal menafikan dakwaan ada adun yang akan meninggalkan parti itu sambil menyifatkannya kabar angin berniat jahat pihak tertentu untuk melemah dan menjatuhkan warisan. Katanya semua adun warisan juga telah mengulangi kesetiaan tidak berbelah bahagi kepada parti. Tambahnya kabar angin dan cakap-cakap ini ditimbulkan semula sebagai percubaan berniat jahat pihak tertentu. Syafi'i berkata wakil rakyat warisan juga telah sebulat suara menyatakan sokongan kepada Kerajaan Perpaduan dan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Dalam perkembangan sama, Adun Karambunai, Azhar Matusin, menafikan yang beliau bersama 6 lagi wakil rakyat warisan bakal meninggalkan warisan dalam tempoh terdekat. Beliau juga menafikan pernah menandatangani apa-apa dokumen akuan bersumpah untuk bertukar parti.